Johor Darul Ta'zim, JDT, meraih kemenangan mengejut ke atas gergasi Rusia Lokomotiv Moskow. Anak didik Thanos Solari berangkat bersama skuad terbaik dalam misi meneruskan momentum kemenangan dalam dua aksi terakhir. Pada separuh masa pertama, perlawanan berjalan seimbang. Dengan pasukan Harimau Selatan berjaya menghadapi pasukan yang menduduki tempat ke-14 kejohanan Rusia, peluang terbaik menjadi milik kedua-dua pasukan, tetapi tiada gol yang dihasilkan. Kealpaan pertahanan lawan yang membolehkan Arif Aiman melarikan diri, membawa kepada keputusan apabila dia berjaya melancarkan rembatan untuk gol tunggal oleh JDT. Jurulatih pasukan lawan Andriy Fyodorov berkata, "Malangnya kami kalah, malah kami meninggalkan padang dengan sangat malu selepas kekalahan. Pasukan Malaysia banyak atasan."